Baik tengah Kedah Darul Aman, KDA, FC Baharu Borjan Chigar dari Serbia, yang buat pertama kali keluar Eropah, bersedia memberikan yang terbaik untuk kelab baharunya dalam Liga Malaysia musim 2023, dan menewaskan pasukan yang mendominasi Liga Johor Darul Ta'zim. Borjan Chigar yang berketinggian 1.86 meter dan bertubuh sekarang, menambah, sokongan yang ditunjukkan penyokong setia Sang Kenari turut membuatkan beliau teruja. Bekas pemain pertahanan Navy Bahor, 28 tahun, mengaku meneliti dan mencari maklumat mengenai Liga Malaysia selepas mendapat tawaran Sang Kenari. Borjan Chigar berkata demikian, "Saya melihat dan mengkaji tentang Liga Malaysia apabila mendapat tawaran daripada KDA FC. Saya melihat pasukan Johor Darul Ta'zim telah mendominasi beberapa tahun kebelakangan ini dan mungkin sesuatu boleh berubah untuk musim 2023. Saya akan melakukan yang terbaik di atas padang untuk menewaskan JDT, supaya pasukan saya menguasai Liga Malaysia."